dan salam sejahtera. Hai, anda bersama saya Nisa. Sekali lagi pada minggu ini kami bawakan anda rangkuman perkembangan dunia teknologi dalam dan luar negara. Antara perkara yang menarik perhatian ramai pada minggu lepas adalah pengumuman Steve Ballmer yang akan meninggalkan jawatan CEO di Microsoft. Daripada pengumuman rasmi, Steve Ballmer mengatakan akan meninggalkan jawatan tersebut dalam tempoh kurang 12 bulan. Namun, tiada sebarang tarikh diumumkan dan semestinya, kini Microsoft sedang mencari CEO baru untuk syarikat mereka. Bercakap mengenai meninggalkan syarikat, Hugo Barra yang sedia popular dalam kalangan peminat Android pula meninggalkan Google dan mengumumkan akan menyertai Xiaomi dalam membawa jenama tersebut ke arena global. Di Malaysia pula, pada minggu ini pihak Google telah melancarkan sokongan Street View Malaysia memperlihatkan sokongan pengimejan khas di sebanyak 18 lokasi sekitar Lembah Kelang dan juga Pulau Pinang. Google juga turut sama mengumumkan akan memulakan pemanduan di jalanan untuk rakaman Street View di Malaysia bermula dengan Kuala Lumpur. Canon Malaysia juga turut sama melancarkan kamera DSLR terbaru mereka EOS 70D untuk pasaran Malaysia di mana ia ditawarkan dengan beberapa aksesori tambahan. Kameranya sahaja dijual pada harga bermula RM3,899 Malaysia. Nokia pula pada minggu ini menambah tawaran peranti bajet mereka di mana mereka hadir dengan Nokia 515 yang membawakan reka bentuk agak elegan dengan penggunaan kerangka berasaskan aluminium. Nintendo juga turut hadir dengan peranti permainan mudah alih terbaru mereka iaitu Nintendo 2DS yang mana dijangka akan dijual pada harga lebih murah di samping membawakan sokongan memainkan permainan Nintendo 3DS tetapi dalam bentuk dua dimensi sahaja. Dan akhir sekali, pihak Samsung pada minggu ini telah melancarkan Galaxy Tab 3 Kids yang memfokuskan kepada pengguna kanak-kanak. Di samping itu, di Malaysia pula mereka telah melancarkan Samsung Active Book 9 Lite. Jadi itu adalah antara rangkuman daripada kami di Amans. Jangan lupa layari laman amans.my dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amans. Yosh!